Barisan Nasional BN diingat untuk tidak terlalu selesa bagi menghadapi pilihan raya umum ke-14 yang akan datang. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi berkata, BN perlu menjadikan kegagalan pada PRU ke-12 dan 13 sebagai pengajaran. Katanya keadaan yang terlalu selesa semasa PRU ke-11 menjadikan ahli BN ketika itu terlalu leka sehingga menyebabkan pihak pembangkang berpeluang untuk merampas beberapa kawasan milik BN. Justru, beliau meminta semua pihak untuk terus bangkit bagi memastikan PRU yang akan datang, BN mampu merampas semula kerusi. Kita terpukul di dalam PRU ke-12. Dan tidak setakat itu saja. Terpukul lagi. Dan kita terhentak ke dinding. Dengan terhentaknya itu. Dalam bahasa Indonesia pakai kata terukah. Dengan kita diasak ke dinding. Maka ingat bahawa sebagai daripada kita yang kita juga adalah ahli-ahli pemimpin-pemimpin parti kita, baik parti UMNO, baik parti MCA, Gerakan, MSC atau parti-parti di Sabah dan Sarawak, sebagai daripada kita adalah anggota parti, ketika itu kita berasa malu untuk memakai baju yang melambangkan Barisan Nasional. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam Majlis Perasmian Konvensyen Kebangsaan JASA 2017 di Alur Gajah Melaka. Dalam ucapannya, beliau turut bersetuju untuk membangkitkan permintaan Ketua Pengarah Jabatan Hal Ehwal Khas JASA, Dato' Dr. Muhammad Puat Zarkashi pada mesyuarat Majlis Tertinggi UMNO akan datang bagi melanjutkan tempoh perkhidmatan pegawai kontrak JASA daripada 1 tahun kepada 2 tahun dan mengekalkan allowance pegawai besara yang berkhidmat melebihi 15 tahun secara tetap RM300 sebulan.